Sebuah. So hari ini kita akan review tentang satu RC baru yang kita dah terkena racun, iaitu model dekat sini, di sini G500 4x4 daripada MN model. Okay, so kotak ni kita sedikit lah pasal kotak ni, sebab kotak ni nampak macam ada sedikit finishing yang cantik lah. Kalau korang perasan dekat sini ada macam gravel sedikit supaya dia ada menampakkan bentuk timbul, supaya kereta tu nampak macam real. So nampak nice lah kotak ni. So model ni kita ambil model KS color silver. Model ni saiz dia adalah 1/12 scale. Dia pun ada bagi tunjuk design chassis dia macam mana, dia drivetrain semua tu. Yang ni rupa dia. Kita nak ambil yang color kuning sebab dia lawa sikit, tapi dah tak ada stok, so kita try ambil yang ni dulu lah. So rasanya ni saja dia punya design kotak. So kita tengok apa yang ada dekat dalam ya. So ni yang ada dekat dalam. So apa yang kita ada dekat sini, ni parts untuk dia punya body shell. Dan ni parts kalau tak silap untuk dia punya linkage. Nanti kita akan buka satu persatu dulu. Dan ni, wow, motor color merah boleh bagi. Ada satu tayar dan juga cover ataupun atas untuk body shell. Spare tire, dia punya body shell. Alah, seat dia pula warna color merah. Tapi tak tahulah kalau seat merah ni nampak cantik ke ataupun tidak. Korang boleh komen juga dekat bawah ya. Dan ni nampak macam aksesori untuk body shell juga. Wow, dia punya chassis ni macam dia buat daripada besi juga. Instruction manual dengan stiker. Ada tak, tapi so ni lebih instruction manual. Stiker pun ok lah, agak lawa sikit. Kalau kita pasang dekat position yang ok, dekat sudut yang ok, macam nampak nice lah. So ini kita punya buku instruction manual. Ini dia ada bagi tunjuk dah cara-cara nak pasang. Semuanya detail. Wow, kalau kau perasan dekat sini, tengok dia punya drivetrain tu, daripada axle ke drivetrain shaft tu ke center gearbox, lepas tu pergi kepada main gearbox lagi dekat sebelah sini. So it's quite nice lah. Ni cara pemasangan body shell pun ada. Untuk yang first time nak pasang MN86 KS ni, kita ni pun first time juga untuk membuat pemasangan kereta ni, sebab ni dia didatangkan dalam bentuk kit sahaja dan bukan ready to run. So yang ni kita ada kelainan sikit lah untuk kita buat. So kita start kepada dia punya build.
So untuk build ni kita akan dua alat perlengkapan kita. Mesti kita ada tulisan lengkap. Okay, so body dah pun siap. Differential dengan bevel gear daripada besi, so okey lah. Dia tadi pun buat daripada plastik. Boleh dikatakan transmission dia untuk bahagian axle consider besi lah. Tapi untuk yang center punya drive shaft, yang untuk center drive shaft dia, yang ni terbuat daripada plastik juga. Dia terbuat daripada plastik. So untuk yang transmission dekat dalam sahaja, yang besi, center dia plastik. Tapi center dia plastik pun dah consider okay kot. Lagipun kita tak adalah main macam terlalu tough sangat. Lagipun dia saiz besar, so mungkin plastik sudah memadai lah. Tapi kita tak macam mana kat ni lepas kita pasang semua. Okay. Okay, so ni part dia dah hampir siap dah. Ni dia punya axle belakang, ni axle depan, ni dia punya center gearbox, dan ini juga dia punya yang kita boleh panggil sebagai engine lah, yang link kepada ni, yang dia link kepada sini dengan sini juga. So yang kita rasa macam best sikit guna chassis ni ialah yang macam ni. Kalau korang perasan, dia punya battery compartment macam cara dia nak isikan tu macam best sikit lah. Dia macam boleh slide macam tu. Lepas tu bila kita nak masukkan balik, dia macam tu je. So quite nice lah. Ini kita pakai pinion gear jenis yang kecil sikit sebab kita nak tengok macam mana dia punya torque, sama ada dia pick up dia kuat ke ataupun tidak. Okay, so kita akan start pemasangan dekat body ni sekali. Yang kita akan pasang dekat sini dulu lah, baru kita akan sambung dekat body ni.
Jangan lupa untuk pasangkan Excel nih terlebih dahulu. Yang ni sama size dengan normal punya 110 scale, so korang boleh ada optional lah untuk upgrade kepada yang besi. Ini pakai plastik dulu. Okay, so defender kita dah pun siap.
Ah. Yang orang buat. Better main yang natural lah. Kalau yang buat. Iyalah. Ha. Masa boleh kot. Aku beli yang second hand punya. Bukan second hand, phone. Phone. Kalau macam ni kan, jangan break. Betul. Tekan je. Tak, aku rem tu. Kenapa dia jumpa break? Ni tak ada, ni nak jalan. Itu tujuan. Okay, stop. Lepas lagi. Jalan je. Jalan je. Seseluar jangan laju. Okay, stop. Okay, stop. Kami nak main laju kat sana kami. Aku tak boleh kontrol laju dia. Main laju kat sana. Aduh. Okay, so pendapat kita untuk kereta ni memang okay. Sebagai stok dia memang best lah. Tak ada, bukan nak kata tak ada masalah.
Kalau setakat main, sebab ini memang sesuai untuk main biasa-biasa, bukan jenis yang panjat. Dia panjat biasa sajalah. Tapi dari segi pandangan absorber dia, bila dia tengah jalan tu memang nampak membuatkan kereta ni nampak syok lah untuk dimain. So masalah yang biasa timbul setelah membina crawler ni, biasanya yang kita hadapi masalah ni adalah dari segi dia punya tayar. Of course lah, tayar ni kita kena gam gajah sedikit dekat tepi dia ni supaya dia tak tertanggal. And then kita perasan dia punya axle, bukan axle lah, dia punya antara drive shaft dengan axle tu, dia punya gear dekat sini ada tertanggal. So biasanya korang kena pakai Loctite lah dekat dalam tu. Tapi overall semuanya elok lah, cuma dia punya screw saja tertanggal. And then what else? And then so far yang tu sajalah setakat ni. Memang okey lah. Design pun cantik. Cara bawa apa memang padu. Kalau nak kata nak compare dengan kita punya crawler yang lain tu, yang ni comparison dengan WPL kita. Boleh lah, dia macam besar sikit sajalah kalau nak compare dengan WPL. Memang cantik dan kalau diikutkan dia punya design pun memang ideal untuk nak letak sebarang elektronik komponen dekat center dekat sini. Dan dia ada lebih banyak kompartmen lagi lah, mungkin dah buat hiasan lagi ke. Dia punya bonnet belakang pun luas juga, memang okey lah. Memang padu. Okay, so itu saja review kita untuk kali ini. So terima kasih kerana menonton channel saya. Jangan lupa untuk subscribe dan komen dekat bawah sekiranya anda ada apa-apa persoalan ya. Terima kasih kerana menonton. Bye bye.